Okey geng, sabun projek Wiragrant aku ni. Yang lepas aku dah buka servo Mazda yang ada dekat Wiragrant aku ni, dan aku menyesal buat benda tu sebab susah betul. So hari ni aku nak pasang servo Pajero geng. Korang tengok perbezaan antara servo Pajero dan juga Mazda ni. Banyak kan beza dia, walaupun dua-dua servo ni 2 layer. Tapi yang penting lubang master pump tu sama dengan master pump yang aku baru beli tu. So ni aku pun dah tahu ukur siap-siap dekat mana kedudukan yang sangkut dekat pedal brake tu. Lepas tu dekat servo lama ni ada macam gasket tau. Aku alihkan je dekat servo yang baru ni. Lepas tu jom pasang dekat Wiragrant ni. First aku nak masukkan. Alamak tak muat weh. Aku tengok macam benda ni yang menghalang. Lepas tu aku buka benda tu dan try balik. Alamak tak muat lagi tu. Sangkut pula dengan tangki clutch ni. So aku cabutkan tangki clutch ni, longgarkan sikit je bagi ada ruang. Dan aku cuba tolak masuk ke dalam. Akhirnya boleh masuk geng. Mantap. Betul lah aku baca-baca yang Wira boleh pakai servo Pajero. Oh lupa nak beritahu. Aku tanggalkan benda ni semasa masukkan servo tadi supaya senang sikit. Lepas tu aku masukkan je dari dalam. Servo tu kena dongak ke atas tau, baru senang nak masukkan benda ni. Alright settle tu. Tiba masuk untuk pasang balik 4 nut ni. Aku taruh spacer sebab treat servo Pajero ni panjang tau. Risau tak sampai sepanah aku. Jangan jujur aku cakap geng, masa nak tanggalkan memang susah, tapi kalau nak pasang ni senang saja. Okey siap tu. Aku pasang balik selak dia tadi kan. Dan kita test cun ke tak cun fitting dia. Lepas tu taruh pin balik dan siap geng. Mantap. Kasih test sikit tengok jadi ke tak servo ni. Mantap geng, jadi geng. Lepas tu aku pasangkan balik penyangkut distributor brake ni dan masukkan master pump. Dekat depan servo ni pula, dekat benda tolak kecil ni boleh laras tau. Jadi korang kena laras bagi dia cun-cun kena dekat master pump. Kalau terkeluar sangat dia tak rapat macam ni. Betul kan bagi dia fitting elok. Ni pala tahu aku je. Lepas tu aku dapat tips dari Pomen. Dekat hujung sini kena taruh grease. Masukkan master pump dan ikat semula sekali dengan distributor tu. Dia masukkan sebelum hose besi tu. Kali ni aku dah standby spanner yang betul untuk buat kerja ni. Mantap. Settle tu, kita pasang balik hose vacuum. Senang saja. Okey geng, jangan lupa follow aku untuk update seterusnya.